Fish. lagi. Aduh, dah susahin dia dah. Boleh. Baru 2 match saya pakai Kufra geng. Kita lawan dengan tak ada tank. Oh, ada Cho Digi, no PO tank. Rasanya buat flicker je lah bagus. Banyak match yang kena buff. Lepas ni rank dah boleh ban 6 hero dah macam semua. New season selepas 2 minggu baru boleh baru sistem 6 ban tu keluar. Sebelum saya teruskan ke gameplay, di sini saya akan tunjukkan bagaimana korang nak top up Diamond Mobile Legends dengan mudah di Codashop. Mula-mula korang perlu tekan Mobile Legends di sini. Lepas tu masukkan user ID dan server ID di sini. Seterusnya korang pilih berapa diamond yang korang nak, contohnya minimum 14 diamond dan maksimum 7502 diamond. Korang boleh top up melalui e-mobile number, contohnya macam Selcom, Digi, Maxis dan U-Mobile. Dan juga korang boleh top up melalui Digi Prepaid Reload Card. Jangan risau, korang juga boleh top up melalui online, contohnya macam CIMB Clicks, Maybank, RHB dan sebagainya. Di sini saya akan pilih online bank transfer. Dan option keempat, korang boleh masukkan email kalau korang perlukan receipt pembelian. Di sini saya akan skip, saya akan tekan buy now. Dia akan tunjukkan korang punya username dan ID di sini. Di sini korang boleh pilih bank dan masukkan email address. Tekan continue dan teruskan dengan step seterusnya dan pembelian korang sudah selesai. Mudah saja kan? Ni ada lagi orang pakai tapi sebenarnya Legends. Makin jarang orang pakai lah. Nak ikut kan memang jarang orang pakai. Tapi still boleh pakai sebenarnya. Klik. Hey! 6 band lagi lama nak tunggu main. Itulah next season setiap selepas 2 minggu baru sistem 6 band keluar. Hey! Uish mantap kali. Walaupun AFK untuk beberapa saat tu dah dapat first blood, mantap. Tak eh, kita kuat sangat ke? So saya jelas kan? Balik boleh counter Gaussian. Boleh. Suara bunyi double. Kalau sound double kena restart Facebook guys. Sebab Facebook ada bug. Terkadang bunyi sound double. Thank you for the notify. Okay, boleh ni. Mantap. Hello guys, thank you for the like and share. Yang baru masuk, welcome to the stream guys. Jelas clear je game sound tambah mic. Mic okay. Ai, tak perasan. Agak tidak fokus di sini. Okay je. Kenapa dia cakap tak okay tu? Okay je. Hello. Facebook. Yang mana yang sound double ataupun apa benda tu? Mungkin kena update Facebook kot. Update Facebook. Tak apa dulu, kita farming. Rasanya saya dah boleh solo kot. Panggil kuda-kuda lari. Nice to guru. Hey, pass. Dia mod tu lag sebenarnya. Dia cakap ping dia 120. Tapi saya pun macam spy lah ping tengok. Naik turun. Muntun apa ni, game ni rosak ni. Jangan buka dekat noti, biasa buka dekat noti Facebook game ni. Baru tak suara double. Selamat malam guys. Selamat malam.
Let's dribble. Hey, pass. Hari tu ke MPH cakap tak boleh pakai Bruno, lepas tu boleh pula cakap. Selalunya kan kalau hero baru ataupun update baru ataupun hero baru rework ke apa, dia tak boleh pakai selama 2 minggu kot. Selepas 2 minggu tu baru boleh pakai. Maknanya selama 2 minggu je lah tak boleh pakai. Rasanya lah, sebab saya pernah dulu saya MPS, saya tahulah tak dapat pakai selama 2 minggu. Tapi ping kita macam tak okey ke? Agak spike guys. Kanjiteru? Apa, kita push tu? Free farm, free push, free tower dan free buff di sini. Mantap. Okay. You destroyed a turret. Ui, tengok. Your team destroyed a turret. Aduh. Request backup. Eh. Apa tu? Delete kat mana tu? Serious. Let. Sumimasen. Mazik flicker. Baik tak flick je tu. Terkejut, panik punya pasal. Game ni sembang update speed version tapi memang tak tahu lah. Hello guys, thank you for the notify. Hero penipu sekarang, apa tu? Saya rasa balik lah hero penipu sekarang. An ally has slain the turtle. Sudah dapat buff. Okay. Jangan risau, tak ada siapa nampak. Okay, buat nampak. Aduh, hacker dah boleh masuk meta balik kan? Boleh sebenarnya, sebab dia pun dah kena buff. Dia punya silent tu membuatkan orang stun dia lama lah, dia punya silent lama sikit lah rasanya. Sebab saya pakai pun hacker semalam sedap juga. Curahkan in-game volume boleh bang, kuat sangat. Ya ke? Rasa dah okey dah kot sound game. Kalau slow kan nanti tak dengar pula. Ataupun suara mic yang agak tak jelas. Aku guna IP pun lag, crash je stress. Dia kadang-kadang server yang rosak. Dia kadang-kadang malam lah time lag. Jadi time okey dia sebab malam kan ramai-ramai. So mungkin dia lag. Okay, kita siap 4 item. Last item kita buat immortal. Kita buat hal lagi-lagi lag. Bukan salah Omar Alif. Ada siap ke bawah? Siap geng. Ada minion lah. Oh, makan. Aduh, lag lah guys. Triple kill. Ini macam
guna GSK. Aduh. Dah yakin lah saya dah dapat. Rasa itu save kan. Lagi. Aduh, dah susah itu dah. Boleh. Lagi. Aduh, dah susah itu dah. Boleh. Hey! Savage! Mantap, geng. Ingatkan tak dapat dah tadi. Rupanya nasib baik ada Cho, geng. Thank you, Cho. Mantap lah, geng. Tiga kali dapat.